Bismillah. Baik. Empat eh. Bukan kaleng-kaleng. Good morning guys. So hari ni aku nak pergi drop features dekat PCP. Tapi actually aku dah ride dah minggu lepas. Ada kelas dengan si Puli. Hari ni aku ride dengan member aku yang jiwa kering punya. Kau suruh buat apa mesti dia buat. So basically dia ada 4 level drop lah. Daripada rare, medium sampai well done. Two stick. Sorry. Gurau. Actually dia ada yang rendah, tinggi sikit dan paling tinggi. So jom kita layan dulu. Boleh. Kita buat dia. Kau buat dulu atau aku buat? Okay. Attack position, lowkan badan. Lepas tu, okay. Bila turun tu, bila rough action, bila kita turun, jangan lock siku. Oh, dia ke bawah juga eh? Kecil sikit je. Pasal yang ni, pasal dia boom. Dia 6 tu ke bawah. Nak kena pop sikit ke? Tak payah. Ini tak payah. Ini korol je. Tapi yang ni bahaya. Ini kena, bukan bahaya apa. Ini memang aku kena pop sikit. Sebab, nah, kalau boleh, kita tak boleh di sini. Kan nampak lekuk tu, lepas lekuk tu. Oh, kena lepas gitu? Ya, yeah. Tu macam. Sini kau relax je. Kena speed je sekarang ni. Experience. So, kau kena tahu speed. Kena rasa. Okay, aku tunjuk yang ni. Aku tunjuk yang ni. Okay. Okay. Ini pun boleh. Lepas. Cuma kau jangan tolak. Kau biar je. Takut lepas je, brake pan tu, pegang brake je. Okay, good. Relax. Relax, hop. Yeah. All I need is hope, all I need is hope. 현실을 도피해 랩으로 바쁘단 걸 날 필요로 한다고 느끼는 게 살아있다고 날 더 느끼게 해. 하고 싶은 얘기들을 담아서 노래로 만들어 나는 길을 받아서 누구에게 약이 되고 누구에겐 독 이런 얘기들은 쉽게 들어버렸네. 맘에 들이부어져 간이 부어버려 툭 튀어나와버렸네. 배가 부르지 않게 배를 랩 허리 밴 허리 밴 버스 다운 롤링 하나로는 부족해 하나로는 부족하니까 난 손목에 내 또 내 목에 징갱갱 하지 못할 일은 없어. 괜찮아? Okay, terima kasih ke atas sokongan dan dorongan daripada Afza. Saya telah lepas 4 drop bro. Yes. Okay. So nanti make sure sentiasa like dan subscribe. Jangan lupa share video-video Afza Rito. Okay guys. Jumpa lagi.